Saya tak ada demam. Oh. Sesama pun tak ada. Wah, ya ke? Ya, antibody saya kuat. Walaupun sekarang umur saya sudah 65. Wah. Batuk-batuk dia macam sikit-sikit je. Dia tak kadang-kadang orang sampai batuk 3 bulan. 3 bulan betul. Batuk 3 bulan. Tapi saya setakat makan ni okey lah. Wah, best. Biasa kalau orang tua nak bergemas lah 65 mesti dia selalu dia demam, betul. Sesama kan. Saya memang tak ada lah. Tak ada lah. Wah, berapa bungkus akak makan satu hari? Satu hari makan 2 bungkus. Berbaloi lah. Berbaloi lah. Nanti jumpa doktor. Lagi mahal. Ya, lagi kena betul. makan antibiotik. Betul. Okay, thank you.